Hello guys. Untuk video hari ni kita nak masak nasi goreng kampung. Bahan untuk masak nasi goreng kampung ni serius simple. Kalau orang just perlukan bawang merah, bawang putih, belacan. Yang ni siapa yang ada hidung gatal tu tak payah letak lah kan. Cili api, ayam, telur, nasi putih. Yang ni korang make sure masak tak lembik. Kalau buat nasi goreng pakai nasi lembik, nampak melepet. Then sayur kangkung korang rendam dengan air. Letak garam sikit nak buang pasir-pasir dalam kangkung tu. Tak jadi nasi goreng kampung lah kalau ikan bilis tak letak langsung kan. First step, korang blend semua bahan-bahan dan tumis. Bawang merah, bawang putih, belacan dengan cili api. Portion yang buat ni untuk 5 orang makan. So bawang tu lebih kurang 5 biji. Bawang putih 1 buku. Belacan dalam setengah ibu jari. Cili api segonggam. Mana yang nak podeh tu tambahlah lagi cili api tu ya. Siapa yang tak kau podeh jangan labur banyak nah. Letak air sikit kan tak gorak pula blender tu. Tapi air jangan letak banyak nah kan ponek lah nak merumih. Lompeh minyak dah panik. Tumis dah bahan-bahan yang korang blend tadi tu. Lompeh yang masuk bahan-bahan tadi kan. Oh, naik bau eh. Sedap betul bau eh ni. Sekarang korang masukkan garam dalam setengah sudu besar. Tapi nanti bila dah masukkan nasi, korang rasa tawar boleh tambah lagi. Lepas tu masukkan isi ayam. Kalau korang suka daging, masukkan daging. Siapa suka fishball, letak fishball. Ikut tokak masing lah macam Dan. Dan suka ayam. Lepas ya korang tengok bahan tumis tu macam dah naik minyak, ayam pun dah masak, barulah korang masukkan nasi tu. Dah masuk nasi, lepas tu korang kacau lah kata nasi yang bahan-bahan tadi tu. Nampak sedap kan? Bila dah nampak sedap macam ni, barulah korang masukkan sayur kangkung. Sayur kangkung ni korang masuk last sekali sebab kalau tidak nanti dia berkumpul. Bila berkumpul tu, payah sikit nak mengacau . Dah siap nasi goreng kampung kita. Bolehlah hidang dengan telur matong dengan ikan bilis kita tadi. Itu ya video kita kali ni. Simple kan? Jangan lupa subscribe, like dan share, okay? Thank you guys.